Meh, eno macang? Meh bahasa ini, meh bahasa ini. Meh bahasa ini, meh. Kaya lakre patu kalau ini, wala cina, wala baru. Bilen, hari-hari, aruh, aruh. Hello. Hello. Sudi mata. Wah, amin deh. Sudi mata. Amin deh. Alia! Hey. Baik, tinggal ke arah dia, kan, Bapak?
Lakmal, LED lagi kerjain. Wah, nyetir betul nanti LED bang. Kehet, ini dah iam, ini dah. Dah nanti LED. Walat nih kan? Lama, ayah dah ambil walat nih. Ayo, makan ni lagi. Oleh kita.